Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Anas Farihin dalam Berita Semasa. Timbalan Perdana Menteri New Zealand Winston Peters berlepas pulang selepas menamatkan lawatan rasmi 4 hari ke Malaysia. Pesawat membawa beliau serta rombongan berlepas pukul 10.07 pagi dari Terminal 1 Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA. Sepanjang lawatan beliau, beberapa pertemuan serta program diatur termasuk perjumpaan bersama-sama Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menerusi pertemuan itu, kedua-dua negara turut komited dalam memperkasakan kerjasama dua hala dalam sektor peralihan tenaga, perdagangan, pelaburan serta pertahanan. Dalam masa sama mengukuhkan kerjasama sedia ada di bawah kerangka perkongsian strategi. Melalui kerjasama ekonomi pula, Malaysia menjadi rakan dagang kedua terbesar New Zealand dengan jumlah dagangan mencecah 6.32 bilion ringgit setakat Jun tahun lalu. Berhubung isu pengendalian program Dwi Bahasa DLP di beberapa sekolah di Pulau Pinang, Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq memaklumkan langkah proaktif telah diambil bagi menangani perkara itu yang dibuat Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG. Jelas beliau, Jabatan Pendidikan Negeri JPN Pulau Pinang telah memulakan sesi libat urus dengan pihak terlibat dan mendapat reaksi yang baik. Tambah beliau, bagi memastikan program DLP dapat dilaksanakan dengan baik, ia perlu berdasarkan pada garis panduan dan mencapai objektifnya. Beliau bercakap kepada media selepas merasmikan Hari Keluarga Kelab Media Pulau Pinang di Bertam. Lebih 90,000 rakyat menerima manfaat penjimatan kos sara hidup menerusi pengajuran 36 siri jualan madani koperasi JMK bagi tempoh Januari sehingga 7 Jun tahun ini. Program turut merekodkan jumlah jualan melebihi 3.6 juta ringgit dalam tempoh sama. Jelas Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Ramanan Ramakrishnan, pihaknya komited untuk terus memperluas penganjuran program berkenaan. Ia bagi meringankan beban kos sara hidup rakyat menerusi penawaran diskaun harga barangan lebih rendah berbanding pasaran. Beliau berkata demikian dalam program JMK dan usahawan sempena Aidiladha di Sungai Buloh. Program anjuran Kusukop itu menawarkan sehingga 50% diskaun lebih rendah untuk barangan keperluan asas harian. Turut diserahkan sumbangan tabung bantuan kecemasan koperasi bernilai RM197,000 bagi membantu koperasi terjejas bencana alam. Warga emas berusia 61 tahun kerugian RM44,500 selepas diugut seorang wanita warga Indonesia yang dikenali menerusi media sosial mahu menyebarkan video bokelnya. Ketua Polis Daerah Jempol Superintendent Ho Chang Ho berkata, mangsa yang juga pesara kerajaan pada mulanya berkenalan dengan suspek itu menerusi aplikasi messenger Facebook ketika berada di rumahnya pada 29 Mei lalu. Susulan perkenalan itu pada 3 Jun lalu, kira-kira pukul 4.30 petang, mangsa menerima panggilan video daripada suspek berkenaan. Mangsa menjawab panggilan itu dan mendapati suspek dalam keadaan bogel sebelum meminta mangsa turut menanggalkan pakaian. Kesempatan itu digunakan oleh suspek untuk mengugut mangsa. Mangsa kemudian membuat 5 transaksi ke 3 nombor akaun bank berlainan melalui kiriman wang di 2 buah kaunter kiriman wang di bahau. Mangsa membuat laporan di Balai Polis Bandar Seri Jempol dan kes sedang disiasat mengikut Seksyen 384 Kanun Kesiksaan. MAHA 2024 pada September depan akan menjadi medan perkongsian teknologi pertanian peringkat global dengan sasaran kehadiran 3 juta pengunjung. Pameran yang akan berlangsung di MIPS pada 11 hingga 22 September itu memberi penekanan kepada elemen seperti daya tahan sektor keterjaminan makanan. Ketua Setiausaha Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Lokman Hakim Ali berkata, dalam meraihkan 100 tahun penganjuran, MAHA 2024 akan membawa masuk syarikat berteknologi tinggi seperti China dan Thailand untuk berkongsi teknologi dan kemahiran. Katanya, penggunaan kecerdasan buatan AI dan teknologi yang berproduktiviti tinggi akan menarik belia menceburi bidang pertanian. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara, Palestin, Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.